Di Johor, 1,207 penduduk melibatkan 305 keluarga yang terjejas banjir ditempatkan di 13 pusat pemindahan sementara PPS. Menerusi kenyataan Exco Kesihatan dan Alam Sekitar Negeri Arvidyanandan, 5 daerah masih terjejas iaitu Segamat, Bersing, Keluang, Kota Tinggi dan Johor Bahru. 3 PPS telah ditutup semalam iaitu PPS SMK Tengku Aris Bendahara, Keluang serta PPS Sekolah Kebangsaan Sungai Teluh dan PPS Balai Raya Kampung Perpat di Kota Tinggi. Jalan Tanah Abang di Mersing pula masih ditutup untuk semua kenderaan.